Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Tuan Yang Dipertua, izinkan saya terlebih dahulu merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang juga Menteri Keuangan di atas pembentangan belanjawan 2026 yang menyeluruh seimbang dan berpaksikan kesejahteraan rakyat. Belanjawan ini menggambarkan satu iltizam yang jelas bahawa kerajaan Madani sememangnya berusaha memulihkan struktur ekonomi negara sambil memastikan tiada rakyat yang tertinggal. Malaysia masih lagi mengamalkan belanjawan defisit sejak puluhan tahun. Selagi kita terus berbelanja melebihi hasil, selagi itulah hutang negara akan terus meningkat. Namun saya menghargai sikap kepertanggungjawaban kerajaan madani yang memperkenalkan rangka kerja fiskal ataupun Fiscal Responsibility Act 2023 satu instrumen untuk memastikan hutang baharu terkawal dan defisit berkurang secara berperingkat. Inisiatif ini bukan sekadar angka di atas kertas tetapi menuntut tekad politik dan disiplin keuangan yang konsisten Alhamdulillah buat masa ini kerajaan Madani konsisten untuk mengurangkan pinjaman saban tahun. Walau bagaimanapun persoalan besar yang masih perlu dijawab ialah bilakah Malaysia mampu menurunkan paras hutang negara ke kedudukan yang selesa iaitu di bawah 50% daripada KDNK. Jika kita terus berhutang walaupun kadar pinjaman dikurangkan bilakah ruang fiskal negara akan benar-benar pulih. Hakikatnya negara masih lagi bergelut mengawal agar beban hutang tidak melebihi ambang 65% daripada KDNK. Saya cukup percaya Kementerian Keuangan mempunyai pelan jangka sederhana dan juga jangka panjang ke arah itu. Namun rakyat perlu diyakinkan dengan garis masa dan strategi yang lebih jelas. Kita tidak mahu sekadar bergantung kepada hasil luar jangka ataupun kenaikan cukai tetapi kepada kecekapan perbelanjaan dan pertumbuhan hasil yang sebenar. Tuan Yang di-Pertua, tahun 2026 bukan sekadar tahun belanjawan baharu, ia juga menjadi penanda aras kepada Rancangan Malaysia ke-13, iaitu tahun yang pertama tempoh yang penting dalam menentukan arah ekonomi negara menuju status berpendapatan tinggi yang inklusif dan mampan. Dalam kerangka kerajaan menetapkan hala tuju high growth, high value nation, kita perlu juga realistik dan beri tempuan kepada apa yang kita sebutkan sebagai the low hanging fruits, bidang yang mampu menjana hasil segera serta pekerjaan yang bernilai tinggi. Industri pelancongan yang kini menyumbang hampir 14% kepada KDNK boleh terus diperkasa dengan strategi pelancongan hijau dan warisan budaya. Timbul satu persoalan baru-baru ini apabila kerajaan menyebutkan bahawa karkosa seri negara diperuntukkan sebanyak 600 juta untuk usaha-usaha pemulihan. Namun saya ingin bertanya apakah pelaburan sebesar ini akan benar-benar memberi impak kepada industri pelancongan dengan modal yang dilaburkan? Khazanah adalah agensi pelaburan Siapakah rakan strategik yang dipertanggungjawabkan untuk memulihara kerkosa Sri Negara ini? Dan apakah bangunan warisan lain yang terlibat dalam pemulihan melibatkan belanjawan yang begitu besar? Saya ingin menyarankan pemulihan dan pembangunan ini hendaklah diintegrasikan dengan warisan dan pusat tarikan pelancongan lain seperti Tugu Negara, Taman Tasik, Bangunan Sultan Sulaiman dan lain-lain yang berhampiran dan menjadikan ia sebagai pakej pelancongan yang benar-benar berimpak tinggi. Kalau kena strategi pelaburan yang memberi impak besar dari sudut warisan, pelancongan dan pulangan ekonomi, bukan 600 juta. Tuan Pdtua, 1 bilion pun kita boleh sokong. Industri halal global begitu juga dianggarkan bernilai lebih 3 trilion menjelang 2030 wajar dijadikan sebagai teras ekspor Malaysia kerana ia bukan sekadar produk makanan tetapi juga logistik, kesihatan, kosmetik dan gaya hidup. Begitu juga dengan beberapa perkara lain dalam aspek the low hanging fruits ini seperti pendidikan dan TVET, kesihatan dengan pelaburan berterusan dalam infrastruktur dan teknologi rawatan dan yang penting kerajaan mesti menumpukan kutipan cukai kepada mereka yang belum membayar cukai dalam ekonomi bayangan yang dianggarkan bernilai 350 bilion setahun iaitu 30% daripada KDNK negara negara kehilangan 70 bilion iaitu 20% daripada ekonomi bayangan ini peluang dan ruang menambah pendapatan negara sangat sangat luas bukan menambah beban kepada mereka yang sudah sedia membayar cukai dengan jujur. Tuan dan Pertua, saya juga ingin mengucapkan setinggi penghargaan kepada Kerajaan Madani kerana belanjawan untuk pembangunan Islam terus ditingkatkan dari tahun ke tahun. Dalam belanja 2026, 2.6 bilion diperuntukkan bagi mengukuhkan institusi Islam termasuk JAKIM, JAWI, institusi tahfiz pembangunan masjid, dan juga hal ehwal syariah. Tahun 2020, 1.3 bilion. Maknanya selepas lima tahun dan tiga tahun kerajaan Madani mengambil alih pemerintahan ini, peruntukan belanjawan untuk pembangunan Islam telah meningkat sekali ganda, Tuan Yang Pertua. Semuanya ini akan memberikan bukti bahawa Islam bukan terpinggir di bawah kerajaan Madani. Malah ia terus subur dan kita membentabatkan Islam bukan pada simbol tetapi kepada keadilan sosial dan juga nilai-nilai kemanusiaan. Namun masih wujud naratif songsang di luar sana yang cuba menanamkan persepsi bahawa Islam ini terancam. Naratif ini pada saya sangat berbahaya kerana ia boleh memecah belahkan masyarakat dan mencetuskan prasangka yang berterusan di kalangan masyarakat dalam negara kita ini. Lalu saya ingin mempersoalkan kepada pihak kerajaan khususnya kepada Kementerian Hal Ehwal Agama, Kementerian Komunikasi, Perpaduan, apakah langkah-langkah bersepadu yang dilakukan untuk menangani naratif Islam terancam ini khususnya yang sering berlegar di media sosial yang sangat mempengaruhi emosi rakyat. Tuan Yang Pertua, dua tragedi besar baru-baru ini iaitu kes rogol beramai-ramai di Melaka dan kes pembunuhan di sebuah sekolah di Damansara menggoncang nurani rakyat Malaysia. Ini bukan sekadar isu disiplin pelajar, ia cerminan krisis nilai kemanusiaan dan kehilangan empati yang perlu ditangani segera. Pendidikan bukan hanya kecemerlangan akademik tetapi pembentukan insan berakhlak dan berempati. Kita mesti menilai semua keseimbangan antara pencapaian akademik dengan pembinaan saksiah dan tanggungjawab sosial. Saya menyambut baik pengumuman Menteri Pendidikan untuk memperkenalkan pendidikan karakter. Tetapi pada saya ia bukan hanya sekadar satu mata pelajaran tetapi pendidikan karakter ini haruslah merentas semua kurikulum, merentas STEM, sukan dan apa juga yang dipelajari di sekolah. Selain itu pendidikan di rumah mesti dipulihkan sebagai benteng pertama pembentukan nilai, ibu bapa perlu dilibatkan secara strategik bukan sekadar melalui mesyuarat PIBG tetapi sebagai rakan kongsi dalam pembangunan karakter anak-anak. Ada kata-kata yang disemah, dinisbahkan dengan Sayyidina Omar radhiyallahu anhu. La'ibhu sab'an wa adhibhu wa adhibhu sab'an wa sahibhu sab'an. Maksudnya bermainlah dengan anak kamu pada tujuh tahun pertama iaitu satu hingga tujuh tahun. Didiklah mereka dengan adab, iaitu dengan nilai pada tujuh tahun kedua, iaitu pada lapan hingga empat belas tahun. Dan bersahabatlah dengan mereka pada tujuh tahun yang ketiga, iaitu lima belas hingga dua puluh satu tahun. Maknanya ada kebenaran kata-kata itu. Setelah kita didik anak-anak dengan adab, dengan nilai ketika kecil, di rumah dan di sekolah, kemudian ketika anak-anak itu membesar sebagai remaja, kita tidak boleh biarkan mereka begitu sahaja. Kita kena bersahabat dengan mereka, ambil tahu apa aktivitinya, siapa kawannya, ke mana dia pergi dan seumpamanya. Bukan mengongkong tetapi kita kena ambil tahu dan ambil peduli. Itulah saranan saya kepada ibu bapa, keluarga dan masyarakat. Tuan Yang di-Pertua, isu Gaza dan Palestin memang dekat di hati rakyat Malaysia. Dua kali Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim menekankan perkara ini. Satu ketika persidangan APEC 2023 di San Francisco. Pertama semasa ucapan utama di hadapan para perwakilan dan sekali lagi ketika sesi meja bulat bersama Presiden Joe Biden pada ketika itu. Semalam, beliau mengulangi lagi pendirian yang sama ketika membuat ucapan pembukaan ASEAN 2025 yang disaksikan Presiden Trump. Kemudian bila mengulanginya sekali lagi dalam ucapan seusai termetrinya Kuala Lumpur Accord iaitu perjanjian damai antara Thailand dan Kembodia. Jadi tuan Yang di-Pertua di hadapan Presiden Joe Biden di Amerika Syarikat yang amat berhormat Perdana Menteri pun sebut. Di hadapan Presiden Trump di negara kita yang amat berhormat Perdana Menteri pun sebut juga tentang usaha keamanan di Gaza dan pembebasan rakyat Palestin. Bagi saya inilah yang menepati semangat firman Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Musa dan Harun dalam surah Taha idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkaru aw yakhsha maksudnya pergilah kamu berdua kepada Firaun sesungguhnya dia telah melampaui batas dan katakanlah kepadanya perkataan yang lemah lembut. Mudah-mudahan dia beringat ataupun ada rasa ketakutan terhadap kezaliman yang dilakukan. Ayat ini mengajar kita bahawa dalam menyampaikan kebenaran, tidak semestinya kita menjerit. Tidak semestinya kita sepanjang masa menyuarakannya secara kekerasan. Bahkan kepada pemimpin zalim sekalipun, Islam menuntut kebijaksanaan dan kelembutan. Inilah hikmah yang telah belum dizahirkan oleh Perdana Menteri kita, tegas pada prinsip tetapi mengambil pendekatan hikmah dan diplomasi yang dicemburui oleh ramai. Sambut terang menari pun ramai yang rasa terancam. Tuan Dr. Muhammad, sikit saya tajam. Bagaimana apa komen yang Muhammad dengan pihak-pihak tertentu yang mengambil gambar Perdana Menteri, memaparkannya pada satu patung dan menggunakan rotan untuk memukul. Adakah ini sifat-sifat yang boleh dibenarkan dalam agama Islam? Adakah kita ingin membuat melakukan perkara-perkara kita memberi kebebasan untuk berdemonstrasi. Menentang Trump pun kita beri kebebasan. Tetapi ada yang menganjurkan demonstrasi turun Anwar bukan saja bersuara tetapi mengeluarkan ucapan tetapi mengambil rotan dan memukul gambar Perdana Menteri. Adakah ini perkara-perkara yang boleh dilakukan dalam agama Islam? Saya ingin tanya. Yang Muhammad jawab dan terus gulung ya. Saya ingat saya nak jawab perkara itu dalam perkara lain sebab saya ada perkara yang saya selebih penting untuk saya jawab. Tetapi perkara-perkara yang sebegini kita harus ya lihat dan bukan kita menunjukkan satu uh, sikap yang uh, tidak baik kepada masyarakat. Apa yang kita nak tunjukkan ialah bagaimana kita melakukan sesuatu perkara itu sama ada kita nak melakukan secara diplomasi ataupun secara mengutus uh, uh, utusan yang berbentuk mendesak dan sebagainya, kita mesti menunjukkan bahawa ianya akan memberi impak kepada apa yang kita lakukan. Apakah dengan kita nak menunjukkan kita merotan itu ada kesan kepada uh, orang yang kita tuntut supaya berubah tersebut. Ya. Yeah? Jadi tuan dipetua akhirnya setiap tahun kerajaan berjaya mengumumkan belanjawan yang baik. Tetapi yang sering gagal ialah pelaksanaannya. Walau sebaik mana rancangan yang paling penting ialah pelaksanaan dan hasil impak yang diperolehi oleh rakyat. Laporan Ketua Audit Negara 2023 menunjukkan lebih 20% projek fizikal kerajaan telah lewat siap. Lewat siap dan sebahagian mengalami peningkatan kos di antara 15 hingga 40%. Ada projek siap tetapi tidak boleh digunakan sepenuhnya kerana perancangan tidak teliti dan pelaksanaan yang tidak cekap. Lebih membimbangkan SPRM membuka lebih 900 kertas siasatan di antara 2019 hingga 2023 berkaitan salah guna peruntukan awam dan ketirisan projek. Oleh itu, saya ingin menimbulkan persoalan kepada Kementerian Ekonomi dan Kementerian Keuangan. Apakah langkah-langkah konkret yang sedang diambil untuk memperkukuh mekanisme pemantauan projek dan perbelanjaan pembangunan ini. Tuan dan Ipertua, Belanjawan 2026 membawa harapan besar bukan saja untuk mengimbangi semula ekonomi tetapi untuk membina semula keyakinan rakyat terhadap pentadbiran negara kita telah membentangkan perancangan yang baik namun kejayaan sebenar bergantung kepada pelaksanaan yang berintegriti berdisiplin dan berperi kemanusiaan marilah kita bersama memastikan setiap dasar membawa makna kepada kehidupan rakyat dan setiap bantuan sampai kepada yang benar-benar memerlukan kerana akhirnya ukuran sebenar sebuah kerajaan bukan pada berapa banyak yang diumumkan tetapi berapa banyak yang dilaksanakan dengan amanah dan penuh kasih kepada rakyat. Layar terbentang di laut biru, angin bertiup membawa harapan. Belanjawan disusun niatnya satu agar rakyat mendapat pembelaan. Anak muda berjiwa wajah, ilmu dan akhlak jadi bekalan. Solidariti Gaza Asas Kemanusiaan Malaysia Madani Pertegas Pendirian Sekian terima kasih Tuan Dipertua Syah Alam mohon menyokong Terima kasih Yang Muhammad Syah Alam